Malaysia Pembina menubuhkan sebuah institusi khas bagi kajian dan penyelidikan serta pemulihan untuk kanak-kanak berkeperluan khas. Ini khususnya kanak-kanak yang mengalami masalah pendengaran dan pertuturan. Kita ikuti laporan dari Beijing. Malaysia ingin bekerjasama dengan pihak China dalam penggunaan teknologi terkini untuk mempertingkatkan kualiti hidup dan perkembangan akademik kanak-kanak istimewa supaya mereka tidak ketinggalan dalam arus pembangunan. Mengambil ilham daripada fasiliti serupa yang dimiliki China, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, negara memerlukan kepakaran dan teknologi setanding pada masa hadapan dalam menyantuni golongan berkeperluan khas. Ketika melakukan kunjungan ke Pusat Penyelidikan Pemulihan bagi Pendengaran dan Pertuturan Kanak-kanak di Beijing, Datuk Seri Dr. Wan Azizah turut menyatakan kekaguman dengan usaha dan program latihan yang telah diadakan untuk anak-anak berkeperluan khas tersebut. Kehadiran beliau dan delegasi ke institusi ini mendapat sambutan mesra dengan disajikan persembahan khas daripada kanak-kanak istimewa dan berkeperluan khas diiringi guru-guru dan pelatih mereka. Semasa di pusat ini, beliau mengambil peluang melawat ke klinik-klinik rawatan dan pemulihan serta pendidikan awal anak-anak istimewa berkenaan. Kunjungan ke Pusat Penyelidikan Pemulihan bagi Pendengaran dan Pertuturan Kanak-kanak di Beijing antara agenda utama Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat sebelum mengakhiri lawatan rasmi 4 hari beliau ke Beijing hari ini. Di sini juga dilakukan kajian pendengaran yang menggunakan teknologi khas di mana kanak-kanak akan dirangsang pendengarannya melalui satu sistem kita panggil gelombang wave radio, dan kanak-kanak ini akan memberi reaksi kepada gelombang tersebut dan mereka akan mengikut arahan dan mendengar arahan melalui gelombang yang disampaikan pada satu peralatan di telinga mereka dan akan memberi respon kepada arahan yang diberi. Ditubuhkan sejak 1983, Pusat Penyelidikan Pemulihan bagi Pendengaran dan Pertuturan Kanak-kanak ini merupakan sebuah institusi milik kerajaan China dan projek kerjasama Universiti Peking dengan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Institusi ini bersedia memulihkan kanak-kanak yang berkeperluan khas pendengaran dan pertuturan sejak usia bayi sehingga mereka mampu berinteraksi dengan persekitaran dan boleh berdikari. Jumaatun Abdul Ghani, Beijing, RTM.